Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang kepada pelajar-pelajar tingkatan 3. Okay, pada malam ini kita akan membincangkan tentang subjek sains ya, untuk PT 3. Okay, saya akan share screen sekejap lagi. Pelajar-pelajar boleh daftar masuk link ya. Okey, mungkin daftar kehadiran ya kalau ada. Alright. Okey, saya akan share link. Share screen ya. Ya, yeah, there. Yang ni PT 3 Science kan? Ini yang Science ni. Yang ni. Okey. So, ada sudah tu. Okay. Okay, pelajar-pelajar boleh boleh nampak skrin? Boleh. Boleh. Okay, bagus. Alright. Cuba kita saya besarkan skrin. Okay, supaya awak boleh lihat dengan jelas. Okay, untuk hari ini kita akan sambung balik perbincangan kita. Untuk awak boleh tengok ini ya, kertas ni, kertas ramalan 1. Okey, kita pergi pada section C. Boleh dapat section C? Okey, awak boleh nampak ya section C tu. Okey, saya bacakan soalan ya, section C nombor 1 A. Rajah 1.1 menunjukkan penyebaran cahaya putih oleh prisma. Okey, awak tengok penyebaran cahaya putih oleh prisma. Okey, soalan yang pertama. Apakah warna yang diwakili oleh P? Okey, saya minta pelajar-pelajar masuk untuk menjawab soalan-soalan ini ya menggunakan mic. Okey, so saya dah boleh dengar apa jawapan awak ya. Okey. Apakah warna yang diwakili oleh P? P ni kalau tengok lapisan yang paling bawah sekali. Okey, siapa nak jawab? Ha. Siapa nak tolong jawab untuk nombor 1 A1? Siapa nak cuba? Semua tak nak cuba ke? Ini panjang sangat benda ni. Betul saya buka eh. Hello. Semua ada kat sini? Ada. Ada. Bagus. Okey, saya rasa kat sini saya nampak ada 30 lebih ya student yang hadir dalam kelas online ini. So, saya minta anda bersama-sama tolong jawab. Sebab apa saya sakit tekak sikit kan, saya tak boleh banyak cakap. Biar awak yang banyak cakap eh. Boleh? Okey. Cuba tengok. Okey, apa jawapan dia? Lapisan warna yang paling bawah sekali yang disebarkan oleh cahaya putih dengan menggunakan prisma.
Tahu jawapannya? Ungu. Okey, betul. Betul ya, jawapan ungu. Okey, adalah jawapan yang betul. Okey, bagus ya jawapan kamu. Alright, kita pergi pada nombor 1A2. 1A2, mengapakah cahaya merah terbentuk pada kedudukan tertinggi dalam spektrum? Mengapakah cahaya merah terbentuk pada kedudukan tertinggi pada spektrum? Awak tengok kat sini kan? Paling atas kali ni adalah cahaya merah. Ada kata mengapa? Warna merah tu duduk tempat yang paling tinggi sekali. Okey, siapa nak jawab? Ha, siapa boleh jawab? Saya rasa pelajar-pelajar dalam kelas ni semua pandai-pandai semua. Ha, cuba jawab. Tak apa, salah je okey. Awak mencuba kan? Ha, salah tak apa. Ha, mengapa cahaya merah berada paling atas sekali? Sebab cahaya merah paling kurang diserap. Okey, awak kata paling kurang diserap. Okey, betul. Saya rasa jawapan tu betul ya. Okey, kat sini jawapan dia. Pembiasan cahaya merah adalah yang terkecil. Itu jawapan dia. Okey. Awak boleh catat ah. Nombor 1 A, soalan nombor 2, jawapannya ialah pembiasan cahaya merah adalah yang terkecil. Itu jawapan dia. Okey, kita pergi pada soalan 1A bahagian 3. Terangkan tentang pembentukan pelangi. Siapa nak jelaskan tentang pembentukan pelangi? Kalau awak jawab, awak boleh test balik kefahaman awak yang awak dah belajar kat kelas. Okey, apa yang di apa yang awak boleh terangkan fenomena berlakunya pelangi? Okey, siapa nak jawab? Pembiasan cahaya, pembiasan air. Okey, siapa nama? Saya. Najmi. Najmi ya, cuba jawab Najmi. Bagaimana berlakunya pelangi? Tak dengar suara. Ya. Bagaimanakah berlakunya pelangi? Boleh jawab? Siapa nak jawab ni? Ramai ni, 3 orang lebih ni dalam ni. Pembiasan air. Ya? Pembiasan air. Pembiasan air. Ya, pembiasan air. Wap air di mana? Di langit. Pembiasan air yang berada di mana? Di langit. Okey, yang berada di langit. Okey, kemudian? Terkena cahaya matahari. Okey. So, titisan air di langit itu terkena cahaya matahari. So, apa berlaku lepas tu? Cahaya matahari kena pada titisan air di langit dan apa yang berlaku? Cahaya putih dibiaskan. Okey, bagus, bagus. Cahaya putih dibiaskan dan akan membentuk apa? 7 warna. Ya, 7 warna. Okey, so 7 warna itu adalah warna yang berbeza. Daripada berlaku 7 warna tu, apa yang kita tengok 7 warna tu, itulah yang dikatakan sebagai
Pelangi. Bagus. Okey, jawapan anda betul. Okey, so kita pergi kepada nombor 1B. Rajah 1.2 menunjukkan sebiji pisang yang berwarna kuning. Mengapakah pisang itu berwarna kuning? Ah, siapa nak jawab? Ini soalan bagus ni. Mengapa pisang itu berwarna kuning? Mengapa baju yang awak pakai berwarna merah? Okey. Apa jawapan dia? Warna kuning. Boleh jawab tak? Kenapa sesuatu objek itu berwarna kuning? Ya, siapa nak jawab? Ya, jawapan? Apa jawapan awak? Ya, okey. Cuba. Awak boleh tengok nota lah. Awak boleh tengok nota. Awak berada kat rumah tu, awak buka balik nota buku teks ke ataupun buku-buku rujukan lain. Boleh? Okay. Ya? Saya tak apa jelas awak punya suara bergema eh. Apabila cahaya matahari menyinari pisang itu, okey. Apa yang berlaku? Takkan semua tak ingat kot. Ada 30 lebih ni dalam kelas ni. Okey, ada 30 lebih dalam grup ni. Cuba jawab. Okey, cahaya matahari akan menyinari pisang tersebut dan apa? Berlakunya pembiasan cahaya. Oi, berlakunya pembiasan cahaya. Ini bukan pembiasan cahaya Ini okey, apabila cahaya matahari menyinari pisang itu akan memantulkan warna kuning. Okey, datang daripada mana warna kuning ni? Okey, dia memantulkan warna kuning, merah dan hijau. So kat situ awak boleh lihat dia, bila matahari kena pada pisang itu, dia akan pisang tu akan memantulkan semula warna kuning, merah dan hijau. Okey, warna merah dan hijau bertindan untuk menghasilkan warna kuning. Nampak tak? Jadilah pisang tu berwarna kuning. Itu jawapannya. Okey, saya tengok jawapan ni. Dia kata cahaya matahari kena dekat pisang. Okey. Apa kata kalau malam matahari tak ada? Kita masih melihat warna pisang tu warna kuning. Macam mana tu? Cahaya lampu. Cahaya lampu. Awak kata cahaya lampu eh? Cahaya lampu boleh tak berlaku pembiasan cahaya macam tu? Boleh tak? Serakkan cahaya macam tu boleh ke? Cahaya lampu. Okey, tak apa. Itu awak kena cari jawapan dia eh. Kenapa malam pun kita nampak pisang tu still warna kuning eh. Tapi kat sini jawapan dia, apabila cahaya matahari menyinari pisang itu akan memantulkan warna kuning, merah dan hijau. Warna merah dan hijau bertindan untuk menghasilkan warna kuning. Itu jawapan untuk B eh. Faham semua? Faham? Faham. Senyap. Bagus. Bagi jawapan pada saya eh. Saya suka awak jawab eh. Okey, kita tengok pada nombor 1C. Rajah 1.3 menunjukkan suatu aktiviti.
Awak boleh lihat kat situ rajah. Okey, dia ada kotak sinar. Lepas tu tengah-tengah tu dia ada penapis magenta. Lagi ada penapis sian. Dan seterusnya ada skrin putih. Okey. Pernah tak buat ujian ni kat makmal di sekolah? Ada tak? Ada ke tak? Ada. Ada. Okey. Awak tengok soalan yang pertama. Apakah warna yang terbentuk pada skrin putih? Apakah warna yang terbentuk pada skrin putih? Apa jawapan kamu? Biru kot. Biru kot. Kot-kot eh. Okey, kalau ada kod tu awak yakin ataupun awak 50-50. Ya? Yeah? Okey. Yang mana yang yakin? Cuba jawab. Yang yakin. Itu mesti warna apa? Kat situ. Apa jawapan kamu? Kat sini ada lebih daripada 30 lebih orang ya. Takkan semua tak nak jawab. Cuba jawab. Salah tak apa. It's okay. Orang tak tengok. Orang tak tahu pun awak siapa kalau awak salah eh. Okay, cuba jawab. Warna apa? Okey, cuba jawab. Semua tak nak jawab ke? Biru. Okey, bagus. Okey, betul. Jawapan biru eh, ramai. Okey, yang jawab menggunakan teks ya. Okey. Biru, betul ya. Jawapan biru adalah jawapannya ya. Nombor 1C, warna yang terbentuk pada skrin putih itu adalah warna biru. Okey, terangkan bagaimana aktiviti tersebut mengganggu keseimbangan. Sorry. Ini dah soalan lain dah. Kita pergi to the next page sebelah sini ya. Okey, tadi C1 kan. Okey, kita pergi pada C2. Terangkan jawapan anda dalam 1C1. Okey, maknanya dia nak tahu kenapa warna biru yang terbentuk di situ. Apa jawapan awak? Ya, boleh jawab. Siapa nak cuba? C2. Terangkan jawapan anda dalam C1. Awak boleh tengok C1 tu dia tanya. Okey. Awak tengok. Sorry. Sekejap eh. C1 tu. Okey. Mengapa warna biru ni terbentuk dekat skrin ni? Boleh terangkan tak? Semua malu nak jawab guna mic ya. Saya rasa guna mic lebih bagus. Ya. It's okay. Dengar suara awak. Salah tak apa. Kita belajar kan. Betul tak? Salah tak ada masalah. It's not a big problem, okay? Terangkan mengapa warna biru terbentuk. Boleh terangkan tak? Yang jawab biru ramai tadi kan? Ramai sangat jawab biru tadi. Okey. Apa jawapan awak? Gerak pula skrin saya ya. Mengapa dia terjadi warna biru? Ada jawab guna teks? Tak ada. Ni jawapannya panjang sikit ni. Okey. Okey, awak boleh lihat. Okey, saya bagi jawapan dia. Kalau tunggu awak mungkin lambat sikit kan. Saya bagi jawapan untuk C bahagian 2 ya.
Satu C bahagian dua. Cahaya merah, biru dan magenta melalui penapis magenta. Cahaya merah, biru dan magenta melalui penapis magenta. Cahaya hijau, biru dan sian melalui penapis sian. Cahaya hijau, biru dan sian melalui penapis sian. So awak tengok kat situ, cahaya apa yang melalui kedua-dua penapis itu? Siapa boleh jawab? Cahaya apa yang melalui kedua-dua penapis itu? Cahaya apa? Mestilah cahaya biru, betul tak? Okey. Jawapannya, cahaya merah, biru dan magenta melalui penapis magenta. Cahaya hijau, biru dan sian melalui penapis sian. Hanya cahaya biru melalui kedua-dua penapis ini. So maknanya cahaya biru dapat melalui kedua-dua dan dapat membentuk cahaya pada skrin putih itu. Boleh faham ya? Okey, so kita pergi pada bahagian D. Mengapakah sebiji apel merah kelihatan hitam dalam cahaya biru? Mengapakah sebiji apel merah kelihatan hitam dalam cahaya biru? Apa jawapan dia? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Kenapa sebiji apel kelihatan berwarna hitam dalam cahaya biru? Jawapan? Ada jawab guna teks? Tak ada. Okey. Apa jawapan dia? Oh, ni saya, ini ya kelas ni, dia tanya awak soalan lah. Awak kena jawab. Sebagai pelajar, awak mesti jawab soalan ni. Kalau saya yang jawab, saya yang mengajar cikgu dan cikgu yang bagi jawapan ni, tak berapa praktikal lah kan, betul tak? Saya nak student yang jawab. Guna mic ya. Mengapa dia berwarna hitam? Apple tu warna hitam dalam cahaya biru. Mengapa? Siapa boleh jawab? Kita tak nak buang masa. Okey. Jawab salah pun tak apa. It's okay. Tak tahu awak siapa kan? Betul tak? Dengan suara je. Tak tahu. Mungkin awak tak tahu ya. Okey. Saya jawab ya. Nombor satu D, jawapannya ialah mengapa sebiji apel merah kelihatan hitam dalam cahaya biru? Sebab dia ada apa? Sebab dia ada apa? Serap lampu biru. Okey, awak kata serap lampu biru. Lagi jawapan? Selain daripada serap lampu biru? Dia ada warna bila ada cahaya dipantulkan. So, bila warna hitam maksudnya apa? Adriana, objek hijau hanya memantulkan cahaya hijau. Cahaya berwarna yang lain diserap. Ini dalam warna biru tau. Dalam cahaya biru. Soalan dia. Dalam cahaya biru. Dia tak cerita pasal hijau. Dia tak cerita pasal hijau. Dia cerita pasal dalam cahaya biru. Okey. Okey, saya jawablah untuk awak. Banyak yang tak tahu ni. Ya. Okey, jawapannya ialah tiada cahaya yang dipantulkan. Sebiji apel merah kelihatan hitam dalam cahaya biru kerana tiada cahaya yang dipantulkan. Jadilah warna hitam. Tak ada cahaya.
Tak ada cahaya yang dipantulkan. Okey, jawapan ya. Tiada cahaya yang dipantulkan. So, dengan itu apple berwarna merah akan kelihatan hitam dalam cahaya biru. Boleh faham? Faham semua? Faham. Okey. Kenapa tak cuba jawab tadi? Saya nak dengar suara awak yang merdu tu. Okey. Okey, saya pergi pada nombor 2. Okey, rajah 2.1 menunjukkan kitar karbon. Kitar karbon ataupun carbon cycle. Nyatakan peratus karbon dioksid dalam atmosfera. Nyatakan peratus karbon dioksid dalam atmosfera. Ingat balik. Ha, cuba cek tengok awak punya apa tu nota-nota yang terdahulu. 0.03. Ya, betul. Bagus. Okey, bagus ya. Jawapannya ialah 0.03%. Awak tulis kat situ lah. Saya tak tulis kat sini. Okey. 0.03%. Jawapan untuk 2A1. Okey, kita pergi pada 2A2. Namakan proses P. Tengok gambar rajah ya. Namakan proses P dan berikan satu contoh organisma yang terlibat. Nyatakan proses P. Okey, proses P ni kalau awak tengok kat sini, daripada organisma mati, okey, dia menghasilkan, melepaskan karbon dioksid ke udara. So, apa proses ni? Apa proses ni? Proses, ya? Pereputan. Ya. Proses kat sini jawapannya penguraian. Penguraian. Pereputan. Mungkin boleh ikut pereputan kat sini ya. Penguraian ataupun perkitan. Okey. Penguraian bakteria atau kulat. Okey, jawapan dia. Okey, sekejap eh. Saya tinggal sekejap. Okey, sekejap. Okey, saya terpaksa ambil air sebab saya batuk sikit. Okey, jawapannya ialah penguraian bakteria ataupun kulat. Okey. Saya rasa tadi awak kata apa? Pereputan eh? Saya rasa boleh. Pereputan ataupun penguraian. Okey. Berikan satu contoh organisma yang terlibat. Nombor 2. Proses ni adalah proses penguraian. Contoh organisma ialah apa? Saya dah bagi jawapan dah sebenarnya tadi ya. Bakteria atau kulat. Okey, bakteria atau kulat. Okey, so nombor 2, bahagian 3. Okey, namakan proses Q dan R. Namakan proses Q dan R. Mana Q? Okey, awak tengok Q ni. Daripada binatang menghasilkan karbon dioksid. Okey, so ini proses ni kita panggil proses apa? Respirasi. Okey, betul. Q adalah proses respirasi. Sebab binatang ni kan dia bernafas, betul tak? Dia bernafas. Macam kita manusia pun kita bernafas, kita mengambil oksigen dan membebaskan karbon dioksid. So, jawapannya proses pernafasan ataupun respirasi, Q. Okey, R.
KR pula, apa proses ini? Fotosintesis. Okey, betul. Betul, betul. R ini adalah proses fotosintesis di mana tumbuh-tumbuhan akan menggunakan karbon dioksida untuk apa dia diserap ke dalam tumbuh-tumbuhan melalui stoma yang ada pada daun, betul tak? Dan dia menghasilkan makanan. So proses ini dia mengambil karbon dioksida ini. Okey, kita namakan dia sebagai proses fotosintesis, mengambil karbon dioksida. Dan proses ini membebaskan apa awak rasa? Membebaskan gas apa fotosintesis ini? Oksigen. Ya, bagus. Very good. Itu actually yang saya tanya tu adalah soalan saya sendiri ya. Soalan saya sendiri tu membebaskan oksigen ya. Okey, bagus ya. Yang jawab tadi saya tak kenal awak arah. Okey, kita pergi pula kepada bahagian rajah 2.2 menunjukkan aktiviti pembalakan. Okey, aktiviti pembalakan. Okey, tengok ya, orang tengah potong pokok. Alright. Okey, kita pergi pada soalannya. Okey, soalannya. Terangkan bagaimana aktiviti tersebut mengganggu keseimbangan kitar karbon. Bagaimana aktiviti tersebut mengganggu keseimbangan kitar karbon. Bila orang potong pokok kan, apa akan jadi? Bila pokok dipotong, tak ada pokok lagi. Bila tak ada pokok, apa akan jadi? Pengurangan gas oksigen. Pengurangan gas oksigen. Okey. Pokok tidak lagi dapat membebaskan gas oksigen. Betul tak? Tadi kan yang soalan saya tadi kan. Okey, maknanya dia ambil karbon dioksida, proses fotosintesis dan membebaskan oksigen. Jadi bila tak ada pokok, maknanya tak ada lagi penghasilan oksigen. Tapi kat sini ya. Okey, mengganggu keseimbangan kitar karbon. Kuantiti karbon dioksida. Okey, betul. Dia ada kaitan dengan yang saya terangkan. Okey, saya baca jawapan di sini ya. Tumbuh-tumbuhan hijau menyerap karbon dioksida dalam atmosfera untuk membentuk untuk proses fotosintesis. Itu kita dah cakap tadi kan. Pokok mendapatkan karbon dioksida untuk menjalankan proses fotosintesis. Apabila bilangan pokok berkurangan, kuantiti karbon yang diserap juga akan berkurangan. Maksudnya kandungan karbon akan banyak di luar, betul tak? Setuju tak dengan saya? Kandungan karbon akan banyak di luar sebab pokok tak ambil lagi karbon dioksida. So bila banyak karbon di luar, jadi sebab apa? Awak tengok soalan dia ya. Ni ya. Aktiviti tersebut mengganggu keseimbangan karbon. Maknanya bila pokok tidak tidak pokok dah tak ada kan. So karbon tu tidak digunakan. Karbon dioksida tidak digunakan. So bila karbon dioksida tidak digunakan, awak boleh bayangkan persekitaran bumi ataupun tempat tersebut penuh dengan karbon dioksida. Dan juga pada masa yang sama, oksigen tidak dapat dihasilkan. Maksudnya, dengan kata lain, kita tengok keadaan muka bumi kita lah. Okay, kalau pokok ditebang, okay, mereka tidak dapat menggunakan karbon dioksida dan oksigen tidak akan terhasil dan gas karbon dioksida akan menjadi banyak di udara ya. Okey. So jawapannya ialah jawapan yang paling akhir kat sini ialah peratus kandungan karbon dioksida dalam atmosfera akan bertambah. Maksudnya kalau karbon dioksida bertambah kita pun akan matilah.
kita manusia ataupun hidupan-hidupan lain semua akan tak boleh hidup jugalah sebab kita perlukan oksigen. Tak ada oksigen kan? Banyak karbon dioksid semua akan mati. Okey, itu jawapan dia ya. Peratus kandungan karbon dioksid dalam atmosfera akan bertambah dan kesan daripada situ hidupan-hidupan semua akan mati sebab tidak ada oksigen. Okey, kita tengok pada bahagian C pula. Nyatakan satu aktiviti manusia lain yang akan meningkatkan karbon dioksid dalam atmosfera. Apakah dia aktiviti, satu aktiviti manusia lain yang akan meningkatkan karbon dioksid dalam atmosfera? Bagi satu contoh. Menanam semula pokok. Pembakaran hutan. Pembakaran hutan, betul. Ya, lagi? Menanam semula pokok. Penebangan pokok. Kat sini dia kata apa, meningkatkan karbon dioksid. Okey, jawapannya ialah pembakaran bahan api fosil. Jawapan dia eh. Pembakaran bahan api fosil. Bahan api fosil ni adalah macam kita bakar benda-benda yang berkarbon lah. Kita bakar benda-benda yang berkarbon, kita bakar apa-apa yang ada karbon dalam tu. Kayu, apa lagi yang ada karbon? Arang batu, lagi apa? Fosil ni adalah bahagian pokok ataupun binatang yang telah lama tertimbun dalam tanah. Dia dah jadi karbon. Apa-apa saja yang ada mengandungi karbon dan terbakar, dia akan menghasilkan gas karbon dioksid. Faham ya? Jawapannya ialah pembakaran bahan api fosil. Okey, so kita pergi pada bahagian D. Nyatakan dua kesan buruk jika peratus karbon dioksid dalam atmosfera meningkat. Nyatakan dua kesan buruk jika peratus karbon dioksid dalam atmosfera meningkat. Apa akan berlaku? Satu. Menyebabkan kesan rumah hijau. Okey, betul. Kesan rumah hijau. Okey, boleh terang kat saya tak apa itu kesan rumah hijau? Ha. Apa itu kesan rumah hijau? Siapa tahu? Kesan rumah hijau? Pemanasan. Ya, pemanasan bumi kan? Pemanasan. Okey. Itu okey. Yang pertama ialah kesan rumah hijau. Okey, jawapan yang kedua, pemanasan apa? Global. Ya, betul. Pemanasan global. So, dua jawapan ya. Satu, pemanasan global dan yang kedua ialah kesan rumah hijau. Okey, awak ceklah yang tak tahu tentang kesan rumah hijau tu, awak cek balik eh. Okey, kita pergi pada soalan 3A. Rajah 3.1 menunjukkan suatu rantaian makanan. Okey, dia bermula daripada rumput. Belalang makan rumput. Okey, burung makan belalang. Lepas tu ular makan burung. Mengapakah rumput ialah suatu pengeluar? Mengapakah rumput ialah suatu pengeluar? Okey, jawapan? Boleh buat makanan sendiri. Kenapa awak kata dia boleh buat makanan sendiri? Sebab yang lain tak boleh. Sebab, oh senang jawapan kamu eh. Dia membuat makanan sendiri. Okey, macam mana dia buat makanan sendiri? Boleh terangkan pada saya? Proses. Melalui proses? Ya, betul. Okey, awak ya, awak boleh jawab kat situ. Rumput menghasilkan makanan melalui proses fotosintesis. Kalau awak tengok yang lain ni, belalang, burung, ular ni, dia tidak menghasilkan makanan. Yang menghasilkan makanan ni ialah rumput. Daripada proses fotosintesis tu dia menghasilkan apa? Menghasilkan makanan dan juga tenaga. Betul tak? Tenaga dibebaskan. Okey, dia menghasilkan makanan. Dalam rumput ni ada makanan. So, belalang akan makan rumput. Okey, ya. Jawapan dia ialah rumput menghasilkan makanan melalui proses fotosintesis. Okey, kita pergi pada soalan
3A 2 ya. 3A bahagian 2. Nyatakan dua kesan jika bilangan burung bertambah. Nyatakan dua kesan jika bilangan burung bertambah. Dua kesan. Belalang semakin berkurang. Belalang akan meningkat. Oh, jumlah belalang meningkat ke berkurang? Jumlah belalang berkurang. Jumlah ular bertambah. Okey. Kalau burung bertambah. Belalang berkurang. Okey, dia kata, ditanya kan, jika bilangan burung bertambah, okey, bila banyak burung, tentulah banyak burung ni akan makan belalang, betul tak? Okey, bila banyak burung makan belalang, apa akan jadi kepada belalang? Sikit. Ya, betul. Bilangan belalang berkurang. Bilangan belalang akan berkurang. Okey, bila burung banyak, apa akan jadi pada ni snake ni? Ular bertambah. Ya, dia akan bertambah juga. Okey. Bilangan snake ni akan bertambah. Okey. Betul ya jawapan tu. Bilangan belalang berkurang dan yang ini akan bertambah. Okey, kita pergi kepada soalan 3B. Soalan 3B. Okay, sekejap. Saya kena minum air. Kalau tidak tekak saya gatal. Okay. Rajah 3.2 menunjukkan lichen yang terdiri daripada alga hijau dan kulat yang hidup bersama-sama. Okey, lichen yang terdiri, Rajah menunjukkan lichen yang terdiri daripada alga hijau dan kulat yang hidup bersama-sama. Soalan nombor 1. Namakan interaksi bagi contoh ini. Namakan interaksi bagi contoh ini. Nombor B bahagian 1. Apa dia? Apa awak tadi? Ha? Tak dengar. Mutualisme. Oh, mutualisme. Oh, awak okey. Mutualisme. Okey, sebenarnya mutualism sebenarnya dalam bahasa Inggeris kan? Mutualism. Mutual tu bersama-sama. Mutual tu maksudnya bersama-sama. Maknanya dia boleh hidup bersama-sama. Betul jawapan awak ya. Mutualisme. Dia translate daripada bahasa Inggeris ya, mutualism. Okey, so saya pergi pada soalan B yang seterusnya. Kita tengok bahagian atas ni. Nyatakan peranan bagi alga dan kulat. Nyatakan peranan alga dan juga peranan kulat. Apa peranan alga? Kalau mutualisme ni maksudnya mereka saling bantu-membantu antara satu sama lain. Dia bukan parasit. Kalau parasit, dia makan orang yang dia tumpang. Dia kacau dia punya jiran. Ni dia duduk berjiran tetapi sama-sama mendapat apa dia? Mendapat faedah antara satu sama lain. Sebab tu dipanggil mutualisme. Okay. So, alga, apa yang dia dapat daripada situ? Apakah peranan alga? Siapa tahu? Apa yang alga bantu kulat?
Okey, siapa boleh jawab? Okey, saya tengok masa dah pukul 9 ya. Okey, so kat sini ya saya jawabkan untuk awak ya. Okey, alga di sini peranannya menghasilkan dan membekalkan makanan kepada kulat. Okey, menghasilkan makanan kepada kulat. Okey, sementara kulat pula membekalkan air, mineral dan tempat perlindungan kepada alga. Okey. Kulat membekalkan air, mineral dan tempat perlindungan kepada alga. Okey, kita pergi, boleh pergi lagi tak ni? Ni sekarang dah 9.01. Okey, last soalan. Mengapakah interaksi ini tidak digunakan dalam kawalan biologi? Mengapakah interaksi ini tidak digunakan dalam kawalan biologi? Apa jawapan kamu? Last. Untuk B2. Okey, jawapan untuk B2. Siapa nak jawab? Oh, semua dah keluar ke? Belum lagi. Ya? Sebab dia bukan parasit. Dia bukan parasit. Dia sama-sama membantu eh. Dia sama-sama membantu. Jadi kalau kawalan biologi kita nak mengurangkan sebenarnya. Awak tengok ah, kalau dalam kawalan biologi sebenarnya dia nak mengurangkan salah satu organisma tersebut. Jadi dia kata mengapa interaksi alga dengan fungus ini tidak digunakan untuk kawalan biologi? Kenapa? Kerana? Okey, saya bagi jawapan eh. Saya bagi jawapan untuk awak. Interaksi ini tidak mengurangkan populasi perosak. Jawapan dia. Interaksi ini tidak mengurangkan populasi perosak kerana mereka sama-sama hidup dan mendapat faedah daripada masing-masing. Tak ada yang berkurangan kat sini. Ya? Jadi kalau ada yang kita boleh kurangkan, maknanya kita akan guna dalam kawalan biologi. Jadi penggunaan alga alga dan kulat ini tidak digunakan dalam kawalan biologi kerana mereka tidak mengurangkan tidak mengurangkan populasi perosak. Mereka bukan tidak boleh digunakan untuk kawalan biologi. Okey, di situ saja ya perbincangan kita untuk kelas tingkatan 3 sains. So kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan dan kita akan sambung lagi di bahagian ini ya. Ni bahagian C ni. Nombor 3C pada minggu hadapan ya. Awak boleh tengok dululah kalau awak nak check jawapan ke apa, awak boleh tengok dulu. Okey, sampai di sini saja perjumpaan kita untuk kelas sains online tingkatan 3. Dan selamat maju jaya, okey? Kita akan berpisah di sini. Sekian, terima kasih. Selamat. Terima kasih kepada semua pelajar-pelajar yang hadir pada malam ini. Terima kasih, Guru. Sama-sama. Sama-sama. Okey. Terima kasih, Guru. Ya, terima kasih semua. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Okey, bye-bye. Bye, Cikgu. Okey, bye. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Cikgu. Okey, sekarang kelas apa? Math. Math. Okey, semangat tak nak belajar ni? Semangat. Semangat, okey, bagus. Okey, jadi kita teruskan eh. Sebab kelas kita kejap je, sabar eh. Okey. Okey, cikgu nak tanya kan, hari tu kelas minggu lepas kita belajar sampai mana? Stop sampai mana? Yang ni Mas dah siap ke nombor 13 ni? Soalan nombor 13? Ni. Cikgu, cikgu tak present. Oh, yeah, sorry. Terima kasih.
Okey, nampak tak? Nampak ke? Nampak. Okey. Okey, cikgu nak tanya kan, soalan nombor 13 hari tu kita dah buat ke? Dah. Dah kan? Okey, sekarang malam ni kita akan buat soalan nombor 14 lah. Ada tak soalan ni dengan korang? Ada tak? Ada. Ada. Okey, bagus. Okey, jap cikgu kecilkan. Okey, yang ni soalan ni macam ikut logik lah juga. Nombor 14 dia kata apa? Soalan dia kata rajah 9 menunjukkan satu prisma tegak dengan tapak dan permukaan atas yang berbentuk segi 4 sama. Tentukan pelan bagi prisma itu. Okey. Yang mana jawapan dia agak-agak dengan gambar di sini? Kalau maksudnya kita tengok dari atas. Kita tengok mata kita tengok dari ni. Okey, awak rasa mana jawapan dia? Ha, mana? Ha? D. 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 Okey, lagi-lagi pilihan yang lain. D. Ha? D. Okey, ada siapa kata C? Ada? Ada yang rasa C? Kesemua setuju. Ha? D. D. Okey, bagus. Jawapan dia adalah D. Okey, senang tak? Ya. Yeah. Ya, yeah, kalau soalan ni keluar kan, soalan bonus sebenarnya. Okey. Sekejap. Lepas tu kita tengok soalan nombor 15. Sorry. 15. Ha, ni pun senang. Dia kata apa tu soalan nak apa? Okey, sekarang soalan nombor 15 nak apa? Ungkapkan empat. Sorry tu. Ungkapkan 432.1 km kepada apa? Meter. Meter. Dalam bentuk piawai. Macam ni lah bentuk ni. Okey. Jadi km ke m. Okey, buat macam mana? Darab ke bahagi? Ha. Cuba teka. Darab 1000. Yang lain? Yang lain rasa apa? Yang lain setuju ke tak? Darab ke bahagi? Siapa kata ada tak yang jawab bahagi? Cikgu tak nak kata lagi yang mana betul. Bahagi ke darab? Ha? Bahagi. Okey, ada cakap bahagi, ada cakap darab. Ha? Apa? Bahagi. Okey, kita cuba buat. Ada tak kalau bahagi dalam jawapan? Sekejap Cuba korang buat. Ada tak? Kita buat sama-sama. Empat, tiga, dua, poin satu. Bahagi 1000. Depannya adalah 0. Oh, dia dalam ni susah sikit. Tak apa, sekejap. Kira. Cuba korang kira. Ha, ada tak jawapan dia? Cikgu tak nak bagi tahu lagi. Cuba kira, teka. Tak ada. Ha, bahagi ke darab? Darab. Ha. Sudah. KM ke M adalah
Darab. Okey. Darab eh. Darab 1000. Okey. 4. Jangan tertukar eh. Okey. Cikgu nak tanya sebelum tu kan. Awak tinggal tertiga kan. Maksudnya dalam soalan apa-apa, banyak tak soalan yang kena tukar unit? Banyak. Banyak? So, betul? Banyak eh? KM ke M, CM ke M, pernah jumpa? Bab empat banyak. Oh, bab empat banyak. Okey. Ni cikgu nak ajar. Sekarang cikgu ajar macam biasa dulu, kita buat darab biasa. Nanti sekejap lagi cikgu akan ajar cara nak hafal. Cara nak hafal eh. Okey. Sekarang awak kita dapat darab 432.1 darab 1000 kan? Okey. Satu tu 1000 kan? Satu tu letak dekat mana? Di bawah mana? Bawah 4 ke bawah 1? Kalau korang darab, satu maksudnya 1000 macam ni ke macam mana awak buat? Tulis, cara tulis. Satu tu di bawah mana? 1000 tu. Okey, macam ni. Atau awak buat macam ni. Jawab je, tak apa, salah tak apa. Sebab betul dua-dua je. Tapi cikgu nak tahu yang mana awak guna. Yang satu ke yang atas ke yang bawah? Bawah. Awak guna yang bawah. Okey, yang lain? Sama? Sama ke? Senyap je ni. Okey. Kalau darab macam ni. Sekejap. Eh, sorry. Bukan nak. Okey, 432.1 darab 1000. Cikgu nak bagi tahu, kalaulah darab tu dengan nombor yang ada 1 kat depan, lepas tu belakang dia semua kosong, iaitu 10, 100, 1000, 10,000, ikutlah apa yang ada 1 lepas tu belakang dia kosong. Cara untuk senang eh, cara senang awak buat adalah 1 ni awak letak di bawah 1. Lepas tu yang kosong ni letak je kat luar dia. Okey. Lepas tu yang kosong ni awak turunkan. Turunkan. Iaitu berapa kosong ada ni? Kosong ada berapa? 3. 3. Jadi turunkan 3. 3. 1 darab 1. 1 darab 2. 2. 1 darab 3? 3. 1 darab 4? 4. Okey. Lepas tu kan awak nak buat titik, awak akan buat macam mana? Ikut yang atas lah. Ikut yang atas dari depan ke belakang? Maksudnya letak di sini ke? Letak di sini atau macam mana? Di sini ke? Tak. Lepas tu? Di sini? Dari belakang. Okey, dari belakang. Okey. Caranya macam ni eh. Korang nak letak di sini atau di sini dari belakang? Letak di sini atau ni? Yang pertama ke yang kedua? Yang pertama ke kedua? Ha? Okey, macam ni. Korang tengok nombor ada berapa? Berapa nombor yang ada belakang titik? Berapa nombor? Ha? Satu kan? Betul? Belakang titik ni ada satu je nombor, iaitu nombor satu. Betul tak? Betul. Okey, jadi awak buat macam ni. Ada satu. Okey, jadi kita nak cara nak buat titik, awak kena bermula dari belakang. Buat macam ni. Bermula dari belakang buat disebabkan dia ada satu je. Okey, jadi letak anak panah, letak titik.
Okey, jadi jawapan dia 432100. Okey. Tapi dia nak dalam bentuk piawai. Ha, macam mana? Yang mana? Macam mana nak buat agak-agak? Kita, okey, contohlah awak buat pun buat macam ni. Awak buat macam ni, nak buat dalam bentuk piawai. Tahu, kita tengok pilihan jawapan ni. Tengok eh, pilihan jawapan. Semua titik kebanyakan letak di mana? Belakang empat kan? Betul tak? Betul tak? Betul. Okey. Jadi kita tengok dia berapa kena bergerak. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, jadi di sini kena bergerak lima. Dia bergerak ke depan. 4.321 darab 10 kuasa 5. Kenapa 5 kuasa 5? Sebab dia bergerak ke depan 5 kali. Sebab ni nak letak titik di belakang 4. 1, 2, 3, 4, 5. Faham tak? Faham tak? Faham cikgu. Ataupun awak nak buat macam ni pun boleh. 4.321000 darab 10 kuasa 5. Okey, kalau pilihan jawapan bagi tak bagi yang ni, bagi yang ni sama je maksud dia. Tapi sekarang kita tak ambil kira lah yang kosong-kosong ni. Faham ke? Jawapan dia adalah D. Okey, faham ke? Ke tak faham? Tak faham eh? Faham, faham. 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 Okey. Okey, jawapan dia adalah D. Cikgu nak ajar lagi kalau contohlah, contoh. Macam mana? Okey, kalau contoh soalan ada, dia bagi macam mana nak bagi tahu? Biarlah nanti awak pening. Tak apalah. Okey, ha, macam ni. Kalaulah kita bergerakkan titik nak hilangkan. Contohlah dia bagi 4.321 darab 10 kuasa 2 ni kan. Inilah 4.321. Dia nak hilangkan titik lah. Bukan hilangkan titik. Dia nak jadikan 432.1. Daripada ni titik di belakang 4, dia nak jadikan titik di belakang 2. Maksudnya titik ni bergerak ke belakang kan? Betul tak? Betul. Okey. Jadi bergerak ke belakang. 1, 2. Jadi jawapan dia 432.1 darab 10 kuasa negatif 2. Kena letak negatif sebab dia ke belakang. Faham tak? Yang ni kita buat 5 sebab ke depan. Faham? Faham? Okey, bagus. Jadi nanti jangan keliru eh. Kenapa? Sebab ada nanti pilihan dan jawapan kebanyakan contohlah yang tadi kita buat darab 10 kuasa 5. Akan ada soalan bagi juga pilihan jawapan darab 10 kuasa negatif 5. Dia sahaja nak tahu kita faham ke tak. Jawapan dia tak ada negatif yang ni sebab dia bergerak ke depan. Yang ni dia bergerak ke belakang, titik makin ke belakang jadi negatif. Okey, cikgu nak tanya, pernah nampak tak yang kuasa negatif? Pernah tak? Pernah jumpa? Pernah? Okey. Okey. Ni kalau korang keliru kan yang tadi kilometer ke meter ni darab ke bahagi, cikgu nak tunjuk cara mudahlah untuk korang hafal. Ni cara ni cikgu sekolah menengah saya lagi ajar cara ni sampai sekarang lah saya ingat. Okay, buat dulu. T. Tulis eh.
Okey, dah. Dah ke? Dah. Dah salin? Dah. Okey, sekarang lepas tulis ni, korang belah dekat bawah K, garis. Garis dekat bawah K. Di antara K dengan D. Lepas tu, yang ni berakhir buat macam ni, 10 kuasa 12. Yang ni 10 kuasa, buat 10 dulu. Yang ni 10 berakhir dengan negatif 12. Okey, sekarang salim 10 di bawah ni eh. 10. 10. Okey. Sekarang nampak tak? Faham tak? Mungkin awak tak faham lagi. Okey. Cara nak hafal ni kan? Cikgu bagi T, G, M, K, D, C, M, U. Ni macam U. Tapi orang panggil dia mu. N, P. Cara nak hafal, Tok Guru makan kambing di kafe minta ubat naik pening. Okey. T ni mungkin korang tak akan jumpa lagi sekarang, tera. G ni giga, M ni mega, K ni ha yang korang akan jumpa untuk tingkatan 4 mungkin sekarang ni lah. Kilo, pernah dengar kilometer, kilogram, pernah? Pernah tak? Okey, ni kilo, ni C senti, iaitu C sentimeter, sentimeter. Yang ni. Ni ha meter, yang ni yang korang akan jumpa. Ha, dua, tiga ni, tiga ni. Tapi benda ni akan berguna nanti awak apa tu masuk tingkatan yang atas lagi akan belajarlah, akan lebih banyaklah jumpa benda ni. Okey, tapi untuk korang ni mungkin awak akan jumpa tiga ni. Betul kan? Ke pernah jumpa nano, pico, mega? Pernah? Tak kan? Okey. Sekarang stepnya awak buat TG ni, awak caranya hafal. T ni di sini, tok. G ni guru, M ni makan, K K tu kambing, D tu D, C tu kafe, M tu minta, U tu ubat, N tu naik, P tu pening. Okey, ni adalah kilo. K ni adalah kilo. C adalah senti. M adalah meter. Okey. Awak pun apa tu garis bawah K. Awak pun buat 10 kuasa 12. Bermula dari kuasa 12. Berakhir dengan kuasa negatif 12. Okey. Di sini awak kena buat semua atas dari bawah garis ni adalah kuasa positif. Yang ni kuasa negatif. Okey, lepas tu yang ni di sini lepas kita apa tu garis di sini dekat K, kita guna sifir 3. 3, 6, 9, 12. Faham tak? 3, 6, 9, 12. Okey, kalau yang bawah ni, okey, kita kena guna sifir 3 juga. Di sini berakhir dengan negatif 12. Awak rasa kita kena bermula sifir 3 dari 10 yang mana? 10M ke dekat 10C ke 10D? Untuk dapatkan yang bawah ni negatif 12. 3 bermula di mana? Di sini ke sini ke sini ke sini ke sini? 10 yang mana? Yang mana? Okey, kalau di sini kita buat kan cikgu kata kuasa negatif, yang ni negatif 3, negatif 6, negatif 3, 6, 9, 12. Okey, yang ni kita buat je kuasa negatif 1, di sini kuasa negatif 2. Faham tak? Bermula sifir 3 di sini, 3 di sini. Sebab kita nak cukupkan dengan sifir 3 di bawah ni kan ada negatif 12. Okey, sekarang
Soalan ni 432.1 km, dia nak ke M? Maksudnya dia kena hilangkan apa sekarang ni? Hilangkan apa? Ha, hilangkan apa? Ni, tengok dari KM ke M. Hilang apa? K ke M hilang? K. K kan? Jadi, K ni awak ganti dengan nilai ni. K berapa nilai dia? 10 kuasa berapa? 3. 3. Jadi K ni awak gantinya dengan nilai 10 kuasa 3. 432.1. K, awak kena darab eh? Darab 10 kuasa 3. Okey. Lepas tu jangan silap. Yang ni titik ni di sini kalau 10 kuasa 3. Cuba awak tekan kalkulator 432.1 darab 10 kuasa 3. Dapat berapa? 432.1 darab 10 kuasa 3. Dapat berapa? Kalau tak nak tekan kalkulator, kita tengoklah. Titik soalan nak, jawapan nak 4 titik ni belakang 4. Jadi kita pun kenalah bergerak dari 1, 2. Okey, kita dah ada kuasa 3 di sini. Tambah lagi 2. Jadi 4.321 darab 10 kuasa 5. Faham tak? Faham tak? 3 tambah 2. Sebab yang asal ada 3. Lepas tu bergerak titik 2. Jadi tambah 2. Jadinya 3 tambah 2, 5. Ni jawapan. Sama je mana-mana. Okey, faham tak? Ke kurang faham? Ke susah cara nak hafal yang ni? Awak rasa susah ke yang ni? Susah ke? Okey, kalau susah yang ni, satu lagi cikgu nak tunjuk cara hafal yang ni. Yang ni untuk KM saja. K. Sekejap eh. Cikgu rasa baik kamu hafal yang ni kot. Takut bagi kamu senang yang ni. Kamu mahu comel. Okey. Yang ni kamu ni M mahu CM comel makan Maggi. Okey. KM. M. CM. Makan Maggi. Okey. MM. Okey. Lepas tu cara buat dia KM. M. CM. MM. Awak apa buat macam ni? Okey. Buat dulu. Buat dulu. Dah ke? Dah ke? Dah. Dah. Sekejap saya guna. Okey. KM ke M? Darab berapa? Darab berapa? Okey, macam ni lah. Cikgu bagi cara yang bawah ni, yang atas semua darab. Yang atas semua darab. Yang bawah semua bahagi. Okey. Anak panah. Yang ni eh, jangan tertukar. Okey. Bermula darab dengan 1000. Lepas tu makin kecil, makin kecil. Okey. Ni 1000, darab 1000. Okey, lepas 1000 100. Lepas 100 10. Yang ni darab, yang ni bahagi. Faham tak? Cara nak hafal kamu mahu comel minum makan Maggi atau ada juga pelajar cikgu apa kamu mahu comel minum Mido. Tapi cik, ikut terpulanglah. Kamu mahu comel makan Maggi. Lepas tu ingat, atas semua darab,
darab bawah semua bahagi. Lepas tu bermula darab dengan nombor yang paling besar. Yang ni 1,100. Okey. Bermula darab dengan nombor yang paling besar ke kecil, iaitu 1,110. Okey. Yang bawah tukarlah sebaliknya. Dah disebabkan atas darab bawah bahagi. Atas darab bawah bahagi, atas darab bawah bahagi. Okey. Senang yang ni ke yang tadi? Senang kaedah ni ke yang Tok Guru makan kambing? Yang tadi. Yang tadi, ya. Okey, yang tadi contohlah kan cikgu bagi tadi empat tiga kosong lima cm ke m. C tadi 10 kuasa berapa? Dalam formula tadi. Tok guru makan kambing di kafe minta ubat naik pening. Okey, potong di sini darab 10 kuasa 3, darab 10 kuasa 6, darab 10 kuasa 9, darab 10 kuasa 12. Okey, darab 10 kuasa negatif 1, darab 10 kuasa negatif 2, darab 10 kuasa negatif 3. Okey, 6, 9. Okey, sekarang kita cikgu bagi contoh lain. CM ke M? C adalah 10 kuasa negatif 2. Jadi ganti C dengan 10 kuasa negatif dia. 2, 3, 0, 5 darab 10 kuasa negatif 2. Inilah jawapan dia. Dalam meter. Ha, tu je. Okey, faham tak? Faham tak? Senang tak? Senang. Ha. Okey, yang ni daripada ada ke tak ada? Maksudnya daripada CM ke M, iaitu daripada ada C kepada tak ada C. Kena darab. Okey, contoh soalan bagi dari M ke CM. Iaitu daripada tak ada kan? Jadi ada. Betul tak? Daripada ada M je, tiba-tiba ada C. Jadi CM lah. Faham tak? Nampak tak apa yang cikgu nak cakap? Inilah contoh soalan nak soalan beri. Okey. Soalan beri dari meter tukar kepada sentimeter. Dari meter tukar kepada sentimeter. Yang ni tiba dari tak ada C, tiba-tiba ada C. Kalau dari tak ada ke ada, awak kena bahagi. Jadi caranya cikgu bagi contoh kan. 305 meter tukar kepada cm. Jadi 305 bahagi 10 kuasa negatif 2. Apa kira lah kalkulator. Tapi kalau awak buat macam ni pun dah betul. Ha. Faham tak? Daripada tak ada ni, tak ada C, ada. Kalau daripada tak ada, kita adakan dia ni, kena bahagi. Daripada ada ke tak ada, kena darab. Faham tak? Okey. Okey ke? Slow-slow. Okey ke? Okey. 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 Senang ke susah? Senang. Okey. Okey, cikgu bagi contoh lagi. Contoh. Kalau awak guna cara ni untuk jawab objektif, cepat eh, cepat. Korang tekan je kalkulator. Tak pun. Okey. Contohlah cikgu bagi soalan 5, 3, 2 cm tukar kepada meter. Okey, lepas tu 5, 6, 3 meter. Lima, tiga, dua, darab 10 kuasa. Cikgu nak suruh awak buat sekejap.
5.32 meter tukar ke cm. Okey, cuba buat dua soalan ni. Cuba buat. Okey, apa tu? Okey, dah. Nah, cuba buat. Guna formula. Guna formula tadi. Okey, macam mana nak buat yang ni? Macam mana nak buat yang pertama? 5.32? Macam mana? Darab ke bahagi? Darab ke bahagi? Ha? Bahagi. Okey, bahagi berapa? 100. 100. Okey, bahagi 100. Okey, yang ni kalau jadi, okey, macam mana nak buat? Macam mana kalau nak bahagi macam ni? Ha, macam mana? Yang ni kita guna formula kamu mahu comel makan Maggi. Ha, tahu tak macam mana nak bahagi yang ni? Tak tahu. Okey, sekarang kosong di bawah ada berapa? Dua. Dua. Jadi kita gerakkan titik dua. Satu, dua. Jawapan dia adalah 5.32 meter. Okey. Yang ni macam mana? Kali 100. 5.32 darab 100. Okey, kosong turunkan. 1.2, 2. 1.3, 3. 1.5, 5. Okey, nak letak titik kat belakang. 1, 2. Titik di sini. Jadi jawapan dia 5.32 cm. Sama tak? Tengok cikgu tukar soalan sama je cikgu bagi ni. Yang ni, ni. Tukar ke cm, dapat balik yang ni. Sama kan? Sama. Kalau awak nak guna cara yang Tok Guru makan kambing ni, awak buat 5.32 darab 10 kuasa negatif 2 sama dengan kita tekan kalkulator. Cuba awak tekan kalkulator, macam mana pun akan dapat ni juga jawapan dia. Ha. Kalau yang ni daripada tak ada, kita adakan dia. 5.32 10 kuasa negatif 2. Dia terbalik eh. Tapi terpulanglah kat korang nak guna cara mana. Okey. Okay. Okay ke semua macam mengantuk je semua orang? Senyap je ni. Okay, kita tengok. Kelas nak apa? Nak apa tu? Tengok ni. Okey, soalan nombor 16 nak apa? Nampak tak? Nampak. Yang mana yang lain senyap je ni? Hello. Okay. Okay, sekejap ni. Kenapa senyap semua orang? Formula faktor skala. Ah, siapa-siapa kita tahu cepat. Faktor skala macam mana formula dia? Cepat. Ha, cepat.
Tak tahu. Okey, faktor skala pemedia dia adalah panjang image bahagi dengan panjang objek. Tulis eh. Okey, sekarang cikgu nak tanya mana satu panjang? Okey, mana satu objek? Cepat. Cepat. Mana cepat? Kenapa senyap? Ha? Tak dengar? Tak dengar ni? Cepat. Ha? Apa? Apa? Cikgu, cuba nak bezakan panjang image dengan panjang objek. Nak tahu macam mana panjang image dengan panjang objek? Okey, jap. Kita tengok. Dalam Rajah 10, PQRS ialah lukisan berskala bagi PQRS. P, mana PQ? Okey, yang ni kita kalau macam mana nak bagi tahu ni P prime, Q prime, R prime, S prime. Okey, P prime, S prime, R prime, Q prime ialah lukisan berskala bagi PQRS. Okey, jadi yang ni adalah panjang apa tu, panjang objek, yang ni adalah panjang image. Faham tak? Kita tak faham. Tak faham ke? Faham. Okey. Ini adalah pembesaran. Okey. Ni adalah pembesaran. Kenapa pembesaran? Tengok objek dari kecil ke besar. Jadi kita pun buatlah faktor skala panjang image ni, panjang image. Panjang image ni. Ni adalah panjang objek. Panjang image berapa? 2.5 bahagi 0.5. Okey, jawapan dia adalah 5. Okey, tapi jawapan ni dia bagi dalam nisbah. Untuk nisbah yang pertama ni adalah untuk ni objek, ni image. Jadi nisbah dia adalah 1:5. 5 ni image kan? Kita dapat yang ni 5. Tengok kan, image dia kan makin besar. 5, yang ni 1. Jadi 1:5. Ni jawapan dia. D. Faham tak? Ke kurang faham? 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 Faham. Okay. Okey, soalan nombor berapa? 17. Okey. Nombor 17 ni heksagon. Okey, heksagon, sudut heksagon ada berapa jumlah sudut heksagon? Berapa darjah? 360, 720, 540, berapa? 720.
Okey, bagus, pandai. Sudut hexagon adalah 720. Okey, kita pun lukis. Sorry. Lukis. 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 Okey. Lepas tu kita baca soalan. Cari nilai X. Okey, dia bagi tu je. Lepas tu dia buat di sini 2X. Okey, sekarang berapa sudut yang ada dalam hexagon ni? Berapa sudut yang ada ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan? Betul? Betul tak? Betul. 6. Jadi kalau kita tahu kesemua sudut ni untuk 6-6 ni adalah 720. Tapi kita nak tahu di sini je. Macam mana? Kita kena tahu buat macam mana? Untuk tahu satu-satu-satu semua ni. Kalau total, ha? Apa? Tak dengar. Okey, bagus, pandai. Jadi jawapannya 720 bahagi 6 berapa? 120. Okey, 120 darjah. Okey, jadi di sini 120, 120, 120, 120, 120, 120. Okey, cuba kita buat balik 120 darab 6 samalah 606 berapa sini? 1. Okey, lepas tu 7. Ha, 720 dapat balik. Jadi untuk satu sudut ni adalah 120. Tapi di sini kita dah tahu kan? Di sini 120 tapi dia bagi 120 ni sama dengan 2x. Betul tak? Betul tak? Betul. Okey, jadi nak cari x macam mana? 120 sama dengan 2x. Nak cari x je? 120 bahagi 2. Okey, pandai. 120 bahagi 2. Dapatlah x. Berapa jawapan x? 60. Okey, pandai. 60. Tapi jawapan dia B. Okey, senang ke susah? Senang. Okey, yang lain okey tak? Okey. Okey. Okey, kita tengok soalan nombor. Sorry. Korang ada tak soalan ni ke tak ada? Ada tak? Dengan korang. Okey, kita tengok yang ni nombor 18. 18. Okey, soalan ni pun senang. Kalau keluar soalan macam ni senang je. Dia kata diberi, salin balik soalan. X tambah 4y sama dengan z bahagi 3. Okey, dia bagi nilai x berapa? X berapa? 2. X sama dengan 2. Y sama dengan? Negatif 3. Negatif 3. Okey, ni soalan dia. Dalam soalan dia ada tak y dengan x? Ada tak? Y dengan X dalam soalan ni? Ada. Ada. Yang ni dan yang ni. Tapi kita dah tahu daripada soalan dia dah bagi nilai X dengan nilai Y. Jadi kita ganti je lah nilai X yang diberi, iaitu 2 tambah 4. 4 yang asal. Sekejap. X dia bagi berapa? 2. X dia bagi 2. Okey. Tambah 4 yang asal. Y dia bagi berapa? Y? Y? Negatif 3. Okay, negatif 3. Sama dengan Z bahagi 3. Okey, ni kira macam biasa. Dapat berapa yang ni? Yang ni dapat berapa? Negatif 10. Negatif 10. Negatif 10.
Okay, negatif 10 sama dengan Z bahagi 3. Okay, sekarang macam mana pula step seterusnya? Punca kuasa. Okay. Untuk hilangkan punca, kita kena, kenapa yang ni? Punca kuasa berapa? Ah, macam mana? Punca kuasa 2. Okey, kena kuasa 2, pandai. Sekejap. Yang ni, okey, 10 kuasa 2 dapat berapa? Puluh kuasa dua. Berapa? Berapa cepat? Negatif 10 kuasa dua. Cepat. Yang ni kita negatif 10 kuasa dua, jadi hilanglah punca. Okey, berapa negatif 10 kuasa dua? Berapa? Cuba kira cepat. Boleh tak? Okey, berapa cepat? 10 kuasa 2. Senyap je ni. 10 kuasa 2 berapa? 100. Ah, betul. 100. Okey. Jadi dapat dapat 100 sama dengan Z bahagi 3. Okey, nak dapat Z je macam mana? 3 tu nak macam mana 3? Darab. Okey, bagus. Yang ni kan dari bahagi pindah, jadi darab 100 darab 3 berapa? 300. Okey, 300. Tengok jawapan ada tak? 300. Okey, ini jawapan dia adalah D ni. D eh? Nampak tak ni? D. Boleh? Boleh. Okey, faham tak? Faham ke? Faham. Okey, faham. Cikgu nak tanya kan? Awak faham tak kenapa? Ni. Takut ada yang tak faham je. Ni. Ni. Okey, faham tak kenapa punca ni jadi hilang? Yang ni. Kenapa cikgu buat punca jadi hilang, lepas tu tiba-tiba yang tu kuasa 2. 10 tu tiba-tiba kuasa 2. Mana? Ni. Yang ni punca ni tiba-tiba hilang. Ni. Tiba-tiba hilang, lepas tu tiba-tiba ada kuasa 2. Faham tak? Tak faham, bagi tahu cikgu boleh cakap. Faham ke tak faham? Ha? Faham ke tak faham? Faham tak? Okey, caranya. Ni kan. Negatif 10 sama dengan Z kuasa 3. Bila kita buang punca, sebenarnya 1/2. Punca ni membawa maksud 1/2. Okey. Lepas tu kita stepnya nak hilangkan benda ni lah. Caranya darab 2. Yang ni darab 2. Darab 2. Kuasa 2. Yang ni kuasa 2. Okey. Bila kita kuasa 2, yang ni potong, yang ni potong. Jadi tinggallah negatif 10 kuasa 2 sama dengan Z bahagi 3. Okey, tinggallah ni. Faham tak? Faham ke? Faham.
Asalnya dari ni eh. Kalau asalnya dari ni. Yang punca ni sebenarnya maksud punca adalah 1/2. Lepas tu kita kan nak Z je. Lepas tu kita kena hilangkan punca. Nak hilang punca kita buat macam ni dulu. 1/2. Nak hilangkan 1/2 kena kuasakan 2. Jangan kuasa 2 yang ni saja, kena juga yang ni sekali. Okey, bila kita kuasa 2 yang ni potong. Tinggallah hilanglah punca dengan 1/2. Okey. Boleh? Ada apa-apa nak tanya? Boleh tak? Okey. Sekarang cikgu nak kita tengok nombor 20. Okey, 20. Cikgu dah ajar ke korang pasal kuadratik? Dah ajar? Dah? Dah kan? Okey, persamaan umum bagi kuadratik apa? Apa persamaan umum? Kena ada apa? Kuasa berapa? Kuadratik. Ha. Cepat, kuadratik. Okey, cikgu nak. Awak pernah jumpa tak? A x kuasa 2 tambah B x tambah C. Pernah tak? Cikgu rasa cikgu dah ajar lah korang ke tak? Belum lagi. Cikgu dah ajar tak? Belum? Ha? Dah ajar ke belum? Dah. Ha, cepat. Cuba bagi tahu. Bentuk umum A ni. Kalaulah korang jumpa yang kuasa tertinggi dia adalah kuasa 2. Lepas tu, sekejap. Ni. Ni eh, kita tengok. Walaupun dia susun terbalik, iaitu kuasa 2 ni dia letak kat belakang. Yang ni adalah A x kuasa 2. Yang ni adalah B x. Yang ni adalah C. Okey. Awak tahu tak cara nak dapatkan nilai x 1 dengan x 2? Tahu tak? Tahu ke tak? Macam mana? Dah belajar kan? Ke tak belajar lagi? Ah, dah ha. Macam mana nak dapat nilai x 1 dengan x 2? Dekat sekolah. Ha, macam mana korang kira? Kalau kuadratik. Okey, tak apalah. Masa kita dah tamat. Kalau boleh, cikgu nak awak study sikit pasal kuadratik ni. Nanti kelas satu lagi cikgu akan tanya. Macam mana nak kira nilai x 1 dengan x 2? Caranya tekan kalkulator. Tapi awak kena ingatlah tekan tu macam mana. Disebabkan awak dah belajar, mesti awak dah tahu macam mana nak kira x 1, macam mana nak kira x 2. Okey? Faham? Faham ke? Okey. Lepas tu kita kena tekan apa tu? Sekejaplah sebelum tak habis masa. Dah habis ke masa? Kita habis kurs 10 kan? Ya, okey lah. Tak apalah. Okey, ingat eh. Kita akan sambung soalan nombor 20. Nanti kalau boleh awak belajar dulu sikit. Ingatkan balik. Nanti kita akan sambung yang ni cikgu akan tanya eh. Nombor 20. Okey, itu sajalah untuk kelas kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih eh, mana yang join. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Cikgu, terima kasih. Okey, sama-sama. Terima kasih cikgu. Bye. Okey, sama-sama. Oh.